Salam sejahtera diucapkan kepada semua pelajar. Hari ini kita akan belajar bab 7 geometry coordinate. Dan fokus kita ialah 7.4 persamaan lokus. Dan kita akan mewakilkan secara grafik lokus yang memenuhi syarat. 7.4.1 Nombor 1, jarak titik yang bergerak dari satu titik tetap adalah mala. Sebelum kita mulakan kelas, saya hendak jemput pelajar tengok wayang. Jadi, apa perasaan pelajar sekalian? Rasa seram? Marilah kita belajar persamaan lokus yang melibatkan jarak dari satu titik tetap. Untuk membentuk persamaan lokus yang mana melibatkan jarak dari satu titik tetap, diberi jarak titik bergerak H dari titik tetap 1, 2 ialah 2 meter. Jadi ini bererti TH tu ialah jarak. TH ialah 2 meter ataupun HT ialah 2 meter. Katakan H itu ialah titik bergerak, harimau itu ialah titik bergerak, H itu ialah XY. Maka TH itu sama dengan 2. Jadi dengan menggunakan formula jarak, X tolak 1 kuasa 2 tambah Y tolak 2 kuasa 2 sama dengan 2. Jadi, sebagai meringkaskan punca kuasa 2, kita kena kuasa 2-kan ke 2-2 belah kiri dan kanan. Jadi, kita akan ringkaskan sampai terringkas. Dan persamaan yang terringkas itu adalah persamaan pergerakan harimau. Itu namanya persamaan lokus. Kesimpulannya, harimau itu bergerak 2 meter dari titik tetap T12 dan persamaan itu berbentuk bulatan. Pusatnya T12 dan jejarinya 2 meter. Sekian sahaja dan jumpa lagi di kelas video yang lain. Bye-bye.